Walaupun Terengganu mempunyai nasib yang sama seperti negeri-negeri jiran, skuad sukarelawan TTB turun padan membantu mangsa-mangsa banjir di Kelantan. Menteri Besar Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman menyifatkan ini merupakan satu sikap yang boleh dibanggakan apabila ramai yang turun membantu membersihkan kawasan terjejas dengan banjir. Saya berasa sangat banggalah kerana sukarelawan yang ada membantu di Kelantan hari ini adalah tidak kurang daripada 1,500 orang dengan kenderaan tidak kurang daripada 100 buah yang telah berlepas daripada Terengganu kemarin dan ada yang kemarin dulu pun ada. Di samping tak masuk lagi yang mari sebelum ni. Sebelum ni dah banyaklah bagian-bagian pun mari membantu. Walaupun dalam masa yang sama, kita dapati bahawa di negeri Terengganu juga mengalami fenomena, tetapi alhamdulillah kerana kita dapat menangani dengan begitu berkesan sekali sehingga dapat pengiktirafan sebagai gold standard. Jadi kita akan berkongsi lah dengan SOP yang ada di Terengganu dengan negeri Kelantan supaya dan juga negeri-negeri lain. Kerana inilah antara khidmat yang boleh kita bantu dengan sedikit sebanyak pengalaman yang kita alami secara bersama ini, kita akan memperkasakan SOP menangani permasalahan banjir ini dengan tidak secara langsung kita akan dapat menyelamatkan lebih banyak kerugian-kerugian untuk masa-masa yang akan datang. Beliau ditemui pemberita di Sekolah Kebangsaan Pangkal Mak Wan, Macang, Kelantan.